Saya ulang balik. Kita duduk di muka dunia ni, kita perlu mencari seramai orang untuk mempersaksikan kita orang baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Apa dia punya kelebihannya? Kelebihannya ialah selamat pada hari yang menakutkan itu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey, apa contoh dalil bukti orang kata kita orang baik? Kalau orang tanya kita, orang tanya tentang kita, maka jawapan yang dia bagi, oh bagus, baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila orang tu hidup dia baik, bila dia mati dipersaksikan baiknya. Sebab itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kita punya pepatah pun dia bunyi macam ni. Rimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau orang baik, maka orang sebut baik dia. Kalau dia orang jahat, maka kekallah sebutan jahat pada ingatan orang kan ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka tuan-tuan, subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana orang kata kita baik, maka orang itu dipanggil orang soleh. Kalau soleh ni dia surang, dia sekurang-kurang orang yang akan masuk ke syurga Tuhan. Sebab orang yang akan masuk syurga ni ialah an-nabiyyin, as-siddiqin, as-syuhada, as-salihin. Empat jenis. An-nabiyyin, nabi-nabi, as-siddiqin, wali-wali, as-syuhada, para syuhada, as-salihin, orang-orang soleh. Ni sekurang-kurang orang yang akan masuk ke syurga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tapi kalau kita nak orang kata kita baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan, kita boleh buat baik itu sekat berapa harinya. Maknanya kita boleh maintain ataupun istiqamah melakukan kebaikan kalau kita buat kerana Allah. Bila orang tu buat kerana Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka dia jadi baik pada sisi Allah. Bila Allah, bila dia baik pada sisi Allah, maka Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad menterjemahkan pengakuan Allah itu pada lidah dan mulut orang. Sebab itu kata ulama, lisanul khalqi qada'ul haqqi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lidah makhluk itu ialah qada Allah. Lidah orang itu ialah qada Allah. Maknanya, kalau Tuhan nak kita jadi penghuni syurga, di dunia ni orang dah kata, ahli syurga ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ustaz saya. Satu masa, dia duduk atas surau dengan beberapa orang. Hari itu alam alim sa'. Tiba-tiba, naiklah satu orang daripada mana, datang. Dia salam semua orang, salam, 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 salam. Sampai di ustaz saya, dia kata, Ustaz Hasanah Muhammad, nak salam dengan ahli syurga pula. Nak salam dengan ahli syurga pula. Tu yang kami dengar. Jadi subhanallah, apa maknanya? Lidah orang ialah qadha Allah. Subhanallah, Ustaz Hasanah Muhammad. Dan matinya sangat dicemburui. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Esok dia nak mati, dia kata, esok dia mati. Bukan sekat, esok tahun dia nak mati tu dia sebut, tahun ni saya tak ada lah. Keluarga saya semua 63 tahun mati, tahun ni rasa-rasa tak ada lah. Lagi 2 minggu nak mati, himpun semua nak mati. Dia bagi pesanan tu, dia bagi pesanan ni, bagi pesanan tu, bagi pesanan ni. Esok nak mati, himpun air keluarga dia. Dia kata, esok abah mati. Esok tak ada lah. Esok mati sungguh. Anak-anak ni kata, biar betul ayah ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Habis daripada layang subuh, langsung jatuh sakit. Ada mai. Macam kereta kita,
Bila nak habis minyak, naik warna merah. Bila sakit tu, dia tahu dah, aku matilah dengan sakit ni. Tuan-tuan, oleh kerana dia tahu bahawa dia akan mati, dia kata pada keluarga dia, bawa ayah ke hospital. Kalau kita logik, otak kita, kalau tahu nak mati, apa tujuan pergi hospital lagi? Nak mati juga kan? Tapi dia kata, bawa ayah ke hospital. Pasal apa tuan-tuan? Sebab dia nak mengambil pahala terakhir hidup di atas muka dunia. Apa dia? Pahala terakhir itu, iaitu bila sakit berubat. Bila sakit berubat, jadi kita pergi usaha ambil ubat tu untuk kita nak mengambil pahala berubat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi pergi di hospital pagi, fa'ala Sayyidina Muhammad, pukul 10 pagi diisytiharkan telah kembali ke rahmatullah. Orang pun balik daripada hospital balik ke rumah. Jadi saya tu, kami ialah di antara anak-anak murid yang paling awal sampai. Bila sampai-sampai tu, isteri dia, dia ada dua orang isteri. Isteri yang nombor dua, fa'ala Sayyidina Muhammad, tu yang tunggu jenazah dia. Kami mula-mula sampai. Di antara yang mula-mula sampai lah, fa'ala Sayyidina Muhammad. Ketika tu, fa'ala Sayyidina Muhammad, saya pun tak pasti sama ada perkataan tu isteri dia kata kat kami yang hadir ataupun kepada orang yang sebelum tu juga. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Isteri dia kata, ustaz kirim salam, dia suruh doa kat dia. Ni, sampai hari ni saya tengang-ngang ni. Ustaz kirim salam, dia suruh doa kat dia. Makna perjalanan terakhir dia tu, Ustaz Sayyidina Muhammad, kami dapat habuan, salam ustaz. Salam ustaz. Ustaz yang mati sebagai kekasih Tuhan tu, Ustaz Sayyidina Muhammad, dia kirim salam pada kita. Dan dia pergi tak balik-balik lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nak jumpa tak jumpa, esok matilah baru jumpa. Selagi mana tak mati, tak jumpa lah barangkali. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia juga merupakan lisanul khalqi qada'ul haqqi. Kirim salam ni makna apa? Kirim salam, kirim salam, kirim doa. Kirim doa keselamatan. Daripada siapa? Daripada seorang yang telah disebut kepada manusia umum bahawa dia penghuni syurga. Melalui orang yang salam tadi ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad yang kata nak salam dengan ahli syurga, kata orang tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Subhanallah. Allahumma salli ala Sayyidina Ustaz saya. Jadi dia telah mengirimkan salam sejahtera. Harap-harap sejahtera sungguhlah yang bakal diperoleh oleh yang menerima salam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad.